Bapa Tuhan, salam dan al-āmbiyāʾ ala alīhi wa asḥābhihi al-ṭaahirīn Rabb yaqahu Jadi, tuan-tuan, puan-puan dalam kita kuliah tafsir kita secara live ini, saya ni. Biasanya malam ni di surau seni Jadi oleh kerana keadaan di Selangor Hari-hari COVID-19 ni Maka terpaksalah kita buat kuliah secara live Secara begini ya? Janji tuan-tuan, puan-puan sekalian Majlis ilmu kita berjalan terus Malahan dengan cara live begini Bukan sahaja orang dalam surau Seri Jenaris ini boleh dengar. InsyaAllah siapa-siapa saja boleh mengikuti kuliah ini. Kuliahnya tidaklah terlalu dalam tuan-tuan ya. Kuliah-kuliah biasa yang boleh dipaham oleh orang kampung. Lebih-lebih lagi orang yang mengaji tinggi. Lagi mudah dia faham. Jadi malam ni yang menjadi surah yang menjadi pilihan saya ada hubungan dengan pelajaran kita 2 bulan lepas untuk surah sini jenaris yakni mengenai keadaan kita di mahkamah Allah daripada mahsyar nanti jadi dulu kalau tuan-tuan masih ingat untuk yang di luar yang tak dengar dulu dulu saya bercerita berdasarkan hadis nabi Hadis Bahrul Madi jilid ke-9 muka surat 27 28 jilid ke-9. Saya dah bercerita banyak. Jadi yang menjadi tertarik hati saya untuk ambil ayat Quran pada malam ni sebab Aisyah radhiyallahu anha telah bertanya kepada Rasulullah tentang peristiwa di mahsyar itu waktu Allah menanya mendetailkan soalan ke atas hambanya di mahkamah dia di pada mahsyar yang kita tahu semua mahkamah yaum yaumuddin malik yaumuddin itu maka Aisyah kurang jelas dia tanya Rasulullah dia tanya kenapa ya Rasulullah perlu disoal selidik begitu detail sedangkan dalam Quran bukankah ada ayat Quran yang disebut Allah berfirman Wa amma man untiya kitabahu ni kata wa amma man untiya kitabahu bi yamini wa sawfa wa amma man untiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yu patut yang kita wakaf di situ ya fa sawfa hisaban yasira tu dia ya Fa'amma baca betulnya A'udzubillah minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Fa'amma man utiya kitabahu biyaminih Ha berhenti situ Fasau jawab dia Fasau fayuhasabu hisabai yasira Aisyah baca ayat ni Pada Nabi Jadi ayat ni nya Aisyah berdasarkan ayat ni rasa kurang jelas apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya, maka saya nak ambil detail ayat surah ni, ayat yang dibaca oleh Aisyah ini duduk dalam juzuk juz yang ke-30 surah Al-Inshiqaq. Jadi kita jeluju surah ni dari awal lagi. Ha, hmm. kita belajar ya, baru kita jadi lebih clear. Jadi saya ambillah, bukalah surah yang ke-84. Diturunkan di Makkah, 25 ayat. Dinamakan surah ini, surah al insyiqaq Jadi bila dia kita buca, buka dalam tafsir Quran, dia terus tulis di sini, diturunkan di Makkah. Tuan-tuan, sebagai ulang kaji... Dulu waktu buka gelanggang tafsir dulu. Waktu mula-mula buka gelanggang. Kuliah tafsir kali pertama. Ini mungkin kali yang 100 lebih kan ni. Untuk surat tuan-tuan ini kali yang 100 lebih. Kuliah saya. Jadi untuk gelanggang kali pertama dulu saya dah beritahu. Quran tu ada namanya surah Makkiah. Ada nama surah Madaniyah. Maknanya ada surah Makkah. Ada surah Madinah. Jadi dihurai oleh ulama ada perbezaan di antara ayat surah makkah dan surah madinah ini satu dari pertanda tanda surah makkah itu apabila ayatnya pendek-pendek itu -pendek. tanda surah makkah banyak lagi lah tanda dia tu tapi saya nak baca sebab dia sebut surah makkah yakni ayat dia pendek-pendek ayat yang diturunkan di Madinah biasanya ayat tu panjang-panjang. Contoh di sini surah Al-Inshiqaq hanya 25 ayat, pendek. Jadi ya. Tapi surah Al-Baqarah itu 100 berapa ayat? 100 100 lebih ayatnya itu panjang. Diturunkan di Madinah. Kalau kita kaji hikmatnya tentang ayat di Madinah kenapa begitu panjang, ayat di Makkah kerana pendek, oh cerita je tak habis dalam kuliah Covid ni tak habis. Ya? Ha, kita lepas Covid nanti baru kita cerita. Jadi sekarang saya nak bacalah surah yang diambil, dibaca oleh Siti Aisyah 1400 tahun dulu kepada suaminya yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam nak mencari penjelasan sebab Aisyah ni dia akan jadi tuk guru. Nabi dah rekomenkan dia depan semua sahabat-sahabat. Carilah dalamilah ilmu agama dengan dari dada Siti Aisyah ini. Mahfum hadis. Maknanya kalau dia tak ada Nabi tak ada nanti, ada masalah agama, satu tempat rojokannya Siti Aisyah. Ha, jadi sekarang surah ni begini tentunya Kita ambil sikit. Surah ini diturunkan di Mekah, pengenalan. Mengandungi 25 ayat. Dinamakan surah Al-insyaqaq Al-insyaqaq tu bahasa Arab Dalam bahasa Melayunya Terbelah Pecah Berkecai Terbelah Itu artinya al-insyaqaq Kerana apa? Kerana pada awal surah ini Allah Ta'ala menerangkan Apabila langit terbelah Awal surah ni Allah menceritakan Apabila langit terbelah Manakah ayat awalnya? اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت Jadi tuan tanya tiga ayatnya dia kata masa dalam perkenalan tadi kerana ayat mula-mula menceritakan tentang terbelahnya langit. Mana ayat tu? Idz-samaa'un <Song> syaqqan. Arti dalam bahasa Melayu kita apabila langit terbelah. Un syaqq sama samaun syaqqat itu Al-insyiqaq itu ialah langit terbelah. Maka nama surah ni ulama letak surah Al-insyiqaq. Kita hurai terus tuan kita mengaji terus ya. Ayat ni menceritakan pada kita apabila langit terbelah. Apabila langit terbelah tak apa maksud dia tuan-tuan. Bila kita huraikan bila baca tafsir sekemacam apabila berlakunya kiamat. Ah ha, tu dia ya berlaku kiamat ni tuan-tuan sekalian bila sebut berlaku kiamat tok-tok guru kita ayah mak kita bercerita pada kita apabila langit pecah langit pecah bulan bintang matahari berkecai gunung ganang pecah hancur berderai semua sekali itulah kiamat di sini dia bayangkan dengan bila langit terbelah tu dia makna kiamat Teringatlah saya apabila Tok Guru saya ajar dulu. Langit ini akan pecah, dunia akan pecah. Bermula kiamat itu apabila malaikat Israfil meniup sang kekala. Terbelahlah langit, pecahlah bumi, berkecahlah segala-galanya. Apabila Israfil meniup sang kekala. Ah, itu dia. Jadi panjanglah pula huraiannya. Ringkasnya ialah langit terbelah apabila Israfil mula tiup sangkakala. Sangkakala ni tok guru saya hurai ialah eh uh, surunai besar ataupun dalam bahasa Kelantan dia panggil tuang, Tetuang. Dalam kitab Barun Mazi pun dia sebut tetuang. Tetawa alinga. Tetuang. tetuang. Jadi tuan itu dalam bahasa Kelantan. Barul Mazi itu kata tuan. Dia tiru bahasa Kelantan agaknya ya. Jadi kitab tu. Macam mana tu? Dia kalau di negeri saya Kelantan, tanduk kerbau yang panjang itu diambil dia kerat. Dia kerat kepala yang luas tu, di hujung sempit tu pun dia kerat. Kemudian bila ditiup dia akan bunyi. Puu! Dia bunyi kuat. Ini bunyi rasmi untuk mengumpul. Bila bunyi benda tu, orang akan berkumpul. Biasanya kampung saya, bila bunyi benda tu, saya budak-budak udahlah. Adalah isyarat diberitahu, malam tadi ada orang curi lembu. Kita orang kampung curi lembu. Ialah kerjanya, puak-puak orang jahat ni. Bila curi lembu, subuh-subuh hari orang tahu, maka kita tiup benda tu, maka berkumpul, orang ramai akan sekat jalan polis tak ada tahu orang akan cari sana sini cari lembu tu ya saya nak bagi tahu itu adalah kerja israfil nanti yang ni meniup sangka kala benda macam tu kalau di kampung saya benda sangka kala nanti tu saya pun tak tahu tak tengok lagi tapi bila dia tiup benda tu terbelah lah langit pecahlah berlakulah kiamat ya yeah, bye habis itu, itu wa adhinat li rabbiha wa serta mematuhi perintah Tuhannya dan sudah semestinya ia patuh tukang tiup sangka kala tu satu malaikat namanya Israfil tu dia ya jadi tugas nya ialah bila Allah kata tiup dia kata tiup bila firman kata tiup tiup maka hancurlah dunia jadi orang tanya sahabat-sahabat tanya Nabi Batu Israfil tu macam mana dia dengan sangka kala dia tu ya Rasulullah. Sekarang ni sebab nak tiup bila tu? Di mana sangka kala tu? Rasulullah jawab. Israfil tu sekarang ni dia ke mana-mana pun sangka kala tu ada dekat mulut dia. Maknanya kalau sangka kala tu macam saxophone Ahmad Nawab itu, dia sentiasa ada. Dia begini, siap masuk, tunggu masa macam, terus. Begitulah Israfil sekarang. Maknanya, dia sedang menunggu-nunggu. Bila Allah kata, tiup, maka dia akan tiup. Berlakulah. Al-Insyaqaq. Pecah dunia ni. Jadi tunggulah. Dalam bahasa huraian kampung saya, Ulu kili pun Israfil ni tak ada bawa benda lain. Dia akan bawa tu sangka kala dia tu. Jadi sahabat-sahabat pun risau juga lah. Kok mana kita ni? Lepas tu kita nak terus ke amat ibadat ni sebab dah nak kiamat dah ni. Eh? Dalam hadis lain, dalam cerita lain. Rasulullah bersabda ni. Bukan ada kena hak ni. Cuma saya nak kuatkan sikit. Nak relevankan sikit. Satu hari Rasulullah bersabda pada sahabat-sahabat dia. Kamu tahu esok nak kiamat. Di tangan kamu ada anak benih nak pergi menyemai di kebun kamu. Dan kamu tahu besok nak kiamat. Teruskan kerja kamu. Pergi semai anak benih itu. Masih ada pahala. Oh kalau ikut fikiran kita buat gapo esok dia nak kiamat ni. Baik kita pakat lari pergi masjid. Pegang buah tasbih. Kita zikir biar pecah buah tasbih tu. Oh tak Rasulullah kata. Teruskan. Ha, itu dia ya. Teruskan. Jadi kerja kita ni saya nak beritahu pada saya sendiri tuan-tuan. Bila pun kiamat, kita dengan kerja kita seperti biasa. Sebab kerja kita tu ibadat. Bukan semayang saja. Kerja hak tuan-tuan. Hak tuan-tuan buat ke hulu, ke hilir tuan-tuan pergi ke pejabat. Naik kelapa. Ya, naik kelapa, turunkan kelapa, belah kelapa. Semuanya ibadat. Teruskan. Berlaku kiamat, no problem. Saya waktu berlaku kiamat tu saya tengah beribadat. Cari rezeki untuk anak bini di rumah. Waktu tu Israfil macam mana dia tiupnya pula hari tu berlaku kiamat. Tak ada apa. Ha itu dia. Jadi tuan-tuan sekalian, -tuan, tu dia. Jadi sekarang satu serta mematuhi perintah Tuhannya. <tuh> Bumi langit tadi ya. Kini apabila langit terbelah, langit tu terbelah kerana patuh pada perintah Allah yang Israfil telah mematuhi perintah Allah dengan meniupkan sangka kalanya maka langit pun patuh perintah Allah hari ini langit kuat macam mana pun kamu dengan perintah Allah dengan perintah aku kamu kena pecah maka langit pun pecah patuh kepada Allah mengajar tuan-tuan sedang hadirin yang berada di luar sana mengajarkan saya sendirilah bahawa kita ingat langit begitu kuat, begitu teguh. Teguh ke langit tuan-tuan? Eh, sejak tu kita dulu lagi okay, langit duduk begini. Malam dia keluarkan lampu namanya bulan. Siang hari dia keluarkan lampu namanya matahari. Malam ada bintang berkemerlapan. Tak roboh langit tu. Langit tu kuat. Tapi mengikut perintah Allah wajib, dia pecah. Jadi kita manusia yang lemah. Insan yang lemah seperti kita. Saya lemah dalam umur 68. Dulu gagahlah lah saya ni. Main takro tepi gelanggang saya lipat masuk lagi. Sekarang ni tersepak kemuncut pun silap gaya rebah. Lemahnya saya. Jadi jangan sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan makin tua, makin putih rambut, makin degil dengan Allah. Jangan tuan-tuan ya ingat siapa pun kita pangkat besar kita pangkat kecil kita gaji besar kita gaji kecil kita ingat sampai masa semuanya akan mati langit hancur kita pun hancur dan wa idzal ardh muddat dan apabila bumi diratakan bila ditiup sangkakala berlaku kiamat pecah hancur lebur segala-galanya bumi diratakan oleh Allah sekarang kita comel KLCC kita ada dua comel bangunan tu kita ada kebun ada bukit bukau segala macam genting highland posak judi ada apa semua ada di situ bila datang kiamat ni tak ada dah KLCC tak ada dah bergapa gapo tak ada bumi diratakan semua sekali. Patut bagaimana puak kita ustaz bila bumi dah rata kosong hidup semua balik kita di bumi yang rata kosong ini namanya bumi mahsyar di pada mahsyar. Ha, di pada mahsyar inilah tak lama lagi Allah akan buka mahkamah dia. Kalau saya baca pada tuan-tuan dulu. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dibawa manusia itu ke depan mahkamah Allah Subhanahu wa taala maka akan ditanya dihisap segala amalannya di bumi inilah bumi mana dan apabila bumi diratakan ha itu dia jadi tuan-tuan saya sebut dah pada tuan-tuan dulu dalam pelajaran hadis kalau nak jelas lagi kadang-kadang kita kena refer kepada al-Quran Quran itu menerangkan betapa jelasnya apa yang ada dalam hadis. Sebenarnya hadis itu memperjelaskan apa yang ada dalam Quran. Ya Quran kata berlaku kiamat. Ya Quran kata pada tanah diratakan. Dan apa yang berlaku di tanah yang diratakan ini? Nanti dengar ya. Wa angkat ma fiha wa takhalat. Serta mengeluarkan apa yang di dalamnya dan menjadi kosong. Tanah rata ada hari ini segala isi dalam tanah tu dah kosong dah. Kalau di dunia ni berebut, dalam tanah juga Petronas tu. Dalam tanah di lautan sana. Dalam tanah juga biji besi, biji emas, biji segala-galanya. Tapi sekarang bila berlaku kiamat, di bumi ni sudah kosong semua sekali. Tak ada siapa dah berebut, dah cari Petronas. Tak adalah. Itu dia ya. Jadi sekarang وَعَذِيْنَا wa وَحُقَّدُ serta mematuhi perintah Tuhan dan sudah semestinya mereka pantuh maka pada saat itu tiap-tiap seorang akan mematuhi mengetahui apa yang telah dilakukannya kerja kita sekarang di bumi yang baru ni bumi Mahsyar ini di sini kita akan tiap-tiap seorang akan tahu apa yang dia telah lakukan sewaktu dia di dunia dulu. Ha jadi di bumi mahsyar ini tak ada kerja lain dah kita. Tak ada nak berniaga dah di sini, tak ada nak berceramah apa dah di sini. Di sininya ialah hari pembalasan. Yang baik dibalas baik, yang buat jahat dibalas jahat. Yang dibalas buruk ya. Ha jadi tuan-tuan sekalian, ayat ni mengajar tuan-tuan dan saya bila kita kenangkan benda ni maka hak tu yang kita pakai duk berusaha ni nak hadis menerangkan ayat ini untuk nak mengetahui apa yang telah dilakukan di dunia dibawa ke depan Allah maka Allah buka semua sekali maka tahulah orang hak sembah berhala Allah akan bukakan kerja Allah tanya tentang kerja buat dia. Pasal apa tak percaya pada Nabi Muhammad? Pasal apa tak ikut ajaran Quran? Allah akan tanya. Ni pokok-pokok sembah takung ni. Pasal apa sembah berhala? Semua Allah akan tanya. Jadi, nah, di sini, tahulah untuk nasib seseorang itu. Maka, sampai pada ayat 60 Allah berfirman, Ya ayuhal insanu innaka kadihun Ina rabbika kadahan famulaqih Fa'amma Nanti kita ambil ini dia. Wahai manusia Sesungguhnya engkau sentiasa berpenak lelah Menjalankan keadaan kehidupanmu Dengan sedaya upayamu Hei manusia Allah cerita orang Dulu kamu di dunia berpenat lelah bersungguh sedaya upaya dalam mencari kehidupanmu. Tuhan kata. Eh saya penat tuan-tuan dulu. Waktu bulan pencet dulu pun ya Allah ke bangun pagi subuh tu berlari selalu lah ke dapur sebab isteri berkerja saya bekerja. Berlari kalau belanga rebah. Saya keluar bilik air, dia keluar bilik air. Dia masuk dapur, saya benda ni siap. Bila dia masuk dapur, anak menangis, dia pergi ke tempat anak. Anak waktu itu kecil-kecil lagi. Saya sambung kerja di dapur. Masuk telur asin, memang saya boleh lah. tak ada masalah. Jadi selesai semua sekali. Penat. Pergi bekerja awal-awal pagi. Balik pukul satu setengah. Lepas tu isteri pula pergi pula bekerja. Balik dia pukul enam. Oh penat tuan-tuan. Hak pergi ke kebun dia bawa buah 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 buai anak tu gantung di dahan pokok kayu. Buai anak di situ kerana nak menobang nobat. Penak bekerja. Hak berniaga. Paling kepala dia mengira. Tu dia ya. Hak naik bangunan tingkat 34. Bancuh semen ke segala macam. Kamu sentiasa berpenak lelah menjalankan keadaan hidupmu di dunia. Okey. Satu soalan. Haram ke kerja tu? Haram ke kerja kita tadi? Tak ada. Itu ibadat. Dalam mencari kerja dunia ni, kalau kena nawaitunya itunya, tidak haram pula kita. Kerana mencari rezeki pada isteri anak untuk menjalankan kehidupan, semuanya jadi ibadat. Alhamdulillah. Tak ada apa. Cuma, ha ha tidak ya. Dalam hadis yang saya baca dulu, sambungan dia tu tak ada nak sambung lah. Sebab Sultan kata enam orang saja boleh ke surau. Jadi tak boleh nak sabar apa kita. Saya akan sama nanti ialah. Allah tanya seorang yang kaya. Dalam tanya-tanya banyak-banyak di padang. Ya padang yang putih pada masa ini. Allah tanya. Soalan untuk dia nya. Eh, dalam bahasa mudah. Kamu dulu. Aku beri pada kamu mata cerah sebab ada orang mata kelabu. Saya ni pun kelabu dah sikit-sikit. Kamu cerah. Mata aku bagi. Telinga. Very clear. Aku bagi boleh dengar. Ada orang ada pekak pula sikit-sikit. Puah laung tak dengar. Kamu aku bagi telinga bagus. Kamu pula aku bagi harta yang banyak. Ada ladang, ada kebun, ada ter, ladang ternakan. Hartanya banyak kamu. Segala-galanya. Pekerja kamu pun ramai dulu di dunia. Kamu uruskan. Dan... Kamu aku lantik dunia ni jadi ketua Dia pun dengar Allah tidak kata haram tu Cuma Allah kata Allah berfirman Aku nak tanyalah Ni saya hurai Dari rekod hak amalan kamu ni Seolah-olah kamu tak ingat langsung Yang segala harta tu akan ditanya hari ni Kamu ingat ke tidak? bahawa segala harta kamu itu, segala keaktiviti kamu di dunia dulu, mahu <coughs> lentai. Kamu ingat ke tidak yang kita akan berjumpa di mahkamah ni dan akan dipertanggungjawabkan semua benda yang kamu buat tu. Ada tak ingat? Saya hurai. Dalam rekod ni tak ada apa-apa kebajikan yang kamu buat dengan harta yang aku bagi banyak-banyak. Senyak kawan tu tuan-tuan. Dia -tuan. nak bohong tak boleh dah. Sini kalau bohong kadang-kadang Allah kunci mulut tu. Duit. Jadi sekarang ni dia pun terus jujur. Sikit pun aku tak ingat ya Allah. La. Sepatah dia jawab la. Tidak ada. Aku tidak buat amalan pada kamu. Aku tidak ingat yang kamu akan tanya benda tu hari ni. Kamu aku tidak ingat yang kamu akan dedahkan segala perbuatan aku. Sikit pun aku tak sangka Ya aku akan jumpa engkau ya Allah di sini. Dia mengaku adalah Allah di sini. Di dunia dulu. Quran tu tak kisah. Akhir Allah jawab sepatah firman. Satu baris ayat. Oh jadi kalau kamu pun tak ingat. Hari ini sikit pun aku tak pandang kamu. Dengan pandangan penuh kasih sayang. Dalam bahasa Kelantan. Sebelah mata apa aku tak tengok pada kamu. Itu dalam bahasa kampung saya. Jadi dalam bahasa Quran hadis tu Hari ini aku sikit pun tidak pandang kamu Dengan pandangan yang kasih Sedangkan Allah tu kita dah baca Ar-Rahman, al rahman rahim Maha pengasih, maha penyayang Kasih Allah tu seluas tujuh lautan Sedalam tujuh lautan Kasih Allah tu Tapi untuk kamu Nothing dalam bahasa kita Nothing untuk kamu Jadi kamu berusaha bersungguh-sungguh mencari dunia kamu hingga sampailah kamu mati barulah senyap kamu daripada berusaha. No problem, saya hurai. Tapi masalahnya segala usaha kamu tu tercatat semuanya. Maka <Sing> di sinilah datangnya fa amaman kunti kitabahu bi aminih Dicatat. Dan satu keadaannya akan dibagi surat amalan ini kepada setiap kita di pada mahsyar. Itu dia dibagi. Dan siapa yang menerima surat amalannya dari tangan kanan fa amman utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Siapa yang menerima seorang amalan melalui tangan kanan Ia akan dikira dengan kiraan yang very simple and very easy Sangat mudah kiraannya Itu dia ya Dan dia surga Untuk huraian dua ayat ni Nabi sebut dalam hadis dia Hak kita belajar sah. Jadi sekarang ni hadis nak bawa juga tadi tertinggal di meja di rumah ni. Patut saya buka dua. Hadis satu, bila baca di sini saya refer pada hadis. Bila baca hadis saya refer pada tafsir. Jadi kena refer hadis ada atas meja di rumah tu saya buka lah sekejap. Saya khayalkan saya balik buka muka surat 28 tu. Nabi bersabda di situ. Nabi kata apa? Mayunakis. Siapa yang dimunakasyah, didebat secara detail surat amalannya, maka dia akan kena neraka. Sesiapa yang dikira dengan kiraan yang senang, maka dia ke syurga. Macam kiraan yang senang itu? Orang yang menerima surat amalan dari tangan kanan, dia akan dikira amalannya dengan kiraan yang senang. Fasau fayuhasabu hisabai yasira. Maka ia akan dihisap dengan cara yang mudah dan ringan. Sebab itu kalau itu saya doa dalam bahasa Melayu tu, saya sebutlah benda ni. Ya Allah wahai Tuhan kami engkau masuklah kami di akhirat nanti dalam golongan mereka yang engkau kira amalannya dengan kira ayam mudah dan senang lah dalilnya Kita ni bila kita dapat sepatah ilmu nabi kata kalau kamu amal terus Allah akan tambah Jadi kita dapat dia ilmunya ya Allah masukkan kami dalam kumpulan ni Jadi dihura oleh hadis tu dia dihisap dengan hisap yang mudah itu, yang ringan itu Tidak ditanya banyak perkara dan keringan saja kira bicaranya Maka orang ini Wa ila ahlihi masrura Dan ia akan pergi kepada keluarganya yang beriman dengan sukacita Dapat surat dari sebelah tangan kanan bila dia tengok dalam tu bahawa semuanya kalau dalam bahasa sekarang markah biru semua dulu semua tak ada merah maka wayang qalibu ila ahlihi masrura dia berlari-lari boleh melompat-lompat boleh berguling, boleh segala macam pergi jumpa dengan keluarga dia dengan penuh kegembiraan tengoklah ni surat amalan abah ni begini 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 dia ya sukanya baik dihisap dengan hisap yang mudah. Ayat ni Aisyah baca. Bila Nabi duk cerita dikira satu persatu dihisap, ditanya satu persatu berbahas segala macam. Kenapa kamu buat begini? Kenapa kamu buat begini? Bila kawan tu hamba Allah tu jawab Allah firman lagi, di mana kamu semaya? Di mana kamu segala macamnya? Bila dihisap dengan detail gitu, Nabi tengah hurai ayat nombor dua ni, ayat akhir ni nanti. Jadi Aisyah tanya, bukan ke ayat ni dah kata ke ya ke kandu, ya Rasulullah. Bukan ayat dah kata kalau siapa dapat surat amalan dari tangan kanan, maka dia dihisap dengan hisap yang muda. Itu dia ya. Jadi kenapa dikira payah begitu ya Rasulullah? Itu dia ya. Aisyah nak jelaskan. Kemudian, so lagi wa amman outiya kitabahu wara adhri fa sawfa yuh fa no fa sawfa yad'u sesiapa yang menerima surat amalan dari belakang dengan tangan kiri tangan kiri orang ni apabila terima dengan tangan kiri dari belakang boleh wara Allah Maka ia akan meraung menyembuk-nyembuk kebinasaannya Maka dia akan meraung Ya Allah matilah aku Matilah pak Dalam bahasa Heban kata parailah mati Masuk neraka dah laku Dia kata Ayat ni Dihurai oleh Nabi Dalam hadis yang saya baca pada tuan-tuan Mayunaqish Hisabahu Halakah Mahfum hadis. Siapa yang dikira, ditulis, detail satu peratu diper, dihisap dengan hisap yang susah, maka dia akan ke neraka. Ke neraka. Ayat ni kata, Wa amma man kita bahwa al-azhari Siapa yang terima surat amalan dari tangan kiri, dari belakang, orang ni akan dihisap dengan hisap yang sangat susah. Maka, ia akan meraung, menyembuk nyebuk kebinasaan dalam neraka. Dalam hadis tadi, halakah. Halaka ni hancur, mati, berkecai. Neraka. Jadi itu, Quran dijuhuraikan oleh hadis Nabi. Itu dia, ya. Ya Rasulullah. Jadi dah disebut begitu adalah Quran. Kalau tidak ada soal banyak, minta apa? Siapa yang dapat benda ni, neraka lah ia. Siapa yang dapat dari tangan kanan, syurga lah dia. Kenapakah Ya Rasulullah dihuraikan begitu detail? Ditanya satu persatu segala-galanya. Maka Nabi jawab, untuk nak perkemaskan fahaman rakyat jelata tentang ayat ni, sebenarnya, hak berlaku depan Allah di tanah putih, di padang masyarakat ini ialah, hanya Allah nak dedahkan segala perangai hamba dia di dunia dulu. Kalau kita tahu Allah tahu belakang dah berapa ramai masuk syurga, berapa ramai masuk neraka. Tapi Allah nak tunjukkan keadilan dia saya dah sebut dulu. Allah nak tunjukkan keadilan dia, dia dedahkan pada semua sekali. Pembicaraan yang terdedah segala semua sekali begini. Maka rakyat jelata daripada masa sejak umat Nabi Adam sampai ke umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sendiri pun akan boleh jadi tu akhir. Halaka tu maknanya hancur lebur, mampuh lah neraka lah jawab dia. Dia pun boleh jadi hakim. Habis dia dia ni. Kalau begini dah pendedahan yang Allah buat ni. Confirm dia ni masuk neraka. Ha, maknanya begitu ya. Saja Allah nak dedahkan supaya semua orang di padang mahsyar itu puas hati dengan setiap penghukuman yang Allah jatuhkan. Ha itu dia. Kalau saya dah sebut dulu, kalau usut nak bagi tuan-tuan mudah faham, segala penjatuhan hukuman yang berlaku di mahkamah dunia hari ini tidak pernah ada 100% orang yang bersetuju kata betul. Tu dia skandal Watergate ke apa dulu hak zaman dulu di Amerika dulu. Sekarang ni ada orang kata tak betul. Baru saja keluar jail, baru saja hukum masuk jail. Ada orang tak setuju tak betul dia ada satu kekhilafan tu. Jadi mahkamah Allah tidak ada benda macam tu. Itu dia ya. Dah jatuh hukum dah dah bebas segala macam. Ada orang tak puas hati bawa ke mahkamah balik. Itu apa tu? mahkamah dunia hasil fikiran manusia dan diperjuangkan oleh manusia bermati-matian manusia perjuangkan undang-undang itu maka bermati-matian juga lah awak kena terima segala sepak terajang daripada undang-undang yang awak perjuangkan nampak tu ya? kita sindir sikit ha, ah, dia dia. jadi sekarang kawan ni bila Aisyah baca tu begitu maka Rasulullah jelaskan maka jelaslah tu dia ya cuma ayat ni dia sama sikit lagi orang ni bila terima surat dari tangan kiri tak sekira lah ahli syurga ni walau macam mana pun walau di dunia dulu dia tak ada tangan tangan kanan ha di akhirat ada dia akan terima dengan tangan kanan kemudian bila orang terima dari tangan kiri sebelah belakang ni fasawfa yad'u thubura maka ia akan meraung menyebut-nyebut nasib dalam neraka habislah dalam bahasa mudahnya nabi sebut halaka saya dah sebut pada tuan-tuan tu halaka ni kalau dalam bahasa Kuala Lipis mampu eh? maknanya mampu dalam neraka lah jawab dia sekarang wa yaslasa'ira punya hancurnya dia ni bukan hancur biasa yasla sa'ira dan ia akan menderita bakaran neraka yang marak menjulang-julang panasnya orang Kelantan kata di Disala. Disalah dalam neraka di tepi jalan tu ada keluar ada jual itik salai itik tu dibakar dululah lah, di salai tu dia ya dalam arab dia kata yasla salah ya dalam neraka Innahu kana fi ahlihi masrura Orang ni Hak jahat akan masuk neraka ni Dulu dia semasa di dunia Bersukaria dengan anak isteri dia. Kenapa? Dalam hadis dah hurai Harta banyak Kereta Saya hurai Saya hurai Saya hurai Dalam Quran tak sebut kereta tu Saya sebut Kereta juta-juta ada Panah kebun bukan di Malaysia saja Di Australia pun ada ladang tenusu dia. Kaya tak ada anak nak cerita. Gembira anak-anak semua dia berjaya. Anak dua belah semuanya pegawai-pegawai tinggi belakang. Itu dia ya. jadi, dulunya dia semasa di dunia berseru keria dalam keadaan keluarganya. Tapi, semuanya kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa bukti kufur? Kamu ingat tak? Kamu ni akan jumpa aku hari ni dia akan dipertanggungjawabkan apa yang kamu harta yang aku bagi pada kamu di dunia ni. Punya, punya kofolnya dia. Tak ada ya Allah. Aku tak ingat langsung. Hak seorang lagi tu bila ditanya. Dia kata apa? Ya Allah. Hak seorang lagi. Ya Allah. Hantar aku balik semula ke dunia. Aku nak kira semua harta yang ada nak, nak, kembangkan lagi. Lepas tu aku mari cerita pada kamu. Allah khairul rahim. Aku tidak nak tahu hak tu Saya hurai Aku nak tahu apa kebajikan yang kamu buat Dia senyap tak ada buat apa satu Maka neraka lah Jadi tuan-tuan Yang dikasih sekalian Saudara-saudari sekalian Ingat baik-baik ya Tidak salah kita mencari kekayaan Tidak salah kita berkerja kuat Berpeluh dari hujung rambut sampai hujung kaki tidur malam selepas semayang isya tu terlentang subuh baru sedar sepanjang malam tidur itu dalam zikrullah kalau kita bekerja kuat tadi kerana nak mencari rezeki untuk membela anak isteri kita dan hadis ada siapa yang tidur malam bekerja kuat hingga sampai letih tidur malam nyora kelantan kata tak berketek tak ketek ni mana pakai ikut maka dia tak apa kita berhenti tak apa maka dia akan tidur sepanjang-panjang malam itu tidur dalam mendapat pahala dari Allah Subhanahu jadi ayat surah al-insyiqab ni tuan-tuan membayangkan dua boleh azan dua yakni hadis dan ayat Quran insya-Allah ya jadi tuan-tuan sekalian -tuan, sesuai dengan zaman ni tajuk pun tazkirah ringkas saya rasa kita boleh berhenti lah ya jadi saudara yang berada di luar setakat tu je InsyaAllah Ada giliran saya Panggil saja Saya datang Tak ada masalah ya Walaupun saya seorang <laughs> Ada lima lagi insyaAllah Wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dah masuk insya Kita nak semaya insya